rasa artis ini dapat membangunkan kawasan luar bandar. Mungkin tempat ni rasa mungkin dari tersijik lah pada semua orang. Jadi kalau dibuat program seperti ini, jadi memberi peluang lah kepada orang tempatan kita. Bagus. Konsep ni kerajaan buat, saya patut ada banyak tempat yang macam ni. Lain-lain negeri patut ada sama tu. Jadi dengan terbukanya benda macam ni, akan memudahkan lagi masyarakat setempat untuk memasarkan barangan dia orang. Ini rasa satu peluang di mana saya macam pengusaha kayu, seni kayu taman, dapat menunjukkan hasil-hasil kami. RTC Gopeng ini merupakan pelancaran yang pertama di Malaysia. Yang saya sebut tadi ialah berfungsi kepada tiga fungsi utama, iaitu sebagai penyediaan kemudahan logistik, sebagai tempat untuk mendapatkan kemahiran dan pengetahuan, dan juga sebagai tempat untuk mendapatkan pemain kewangan. Selain daripada itu, di tempat ini dia sebagai hentian setempat perkhidmatan pelbagai. Apabila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan hasrat beliau untuk mengadakan program Pusat Transformasi Luar Bandar, diumumkan pada 31 bulan Mei tahun 2011. Jadi bermula daripada itu, kita telah merangka apakah pengisian kepada konsep RTC ini. Jadi sehinggalah kita mendapat satu konsep di mana RTC ini adalah sebagai pusat penyediaan kemudahan logistik, sebagai tempat untuk orang-orang luar bandar mendapatkan ilmu dan pengetahuan dan kemahiran, dan juga untuk mereka mendapatkan sumber pembiayaan. Kita tidak bekerja mengikut kelompok ataupun silo masing-masing. Menteri-menteri yang terlibat dalam MBOS tempat ini ada bersama-sama kita di atas ini untuk pastikan bahawa kita bekerja sebagai satu pasukan, bukan mengikut kementerian masing-masing, tapi demi negara, demi rakyat Malaysia. Jadi perancangan kita ni memang kita akan menjurus kepada 8 inisiatif utama. Pertama ialah pusat ini, inisiatif di bawah pembangunan transformasi luar bandar ini ialah di mana kita memberi kemudahan pengetahuan. Yang kedua ialah sebagai tempat rujukan pusat maklumat, khususnya maklumat Kios 1 Malaysia, di mana penduduk warga luar bandar dapat memperolehi berbagai-bagai maklumat daripada berbagai-bagai kementerian, bagaimana fungsi-fungsi kementerian berkenaan dapat memanfaatkan kehidupan mereka. Kemudian yang ketiganya ialah kita memperkenalkan beberapa perancangan projek-projek pertanian bernilai tinggi, di mana telah kita kenal pasti di antaranya ialah seperti perusahaan tanaman sayur-sayuran tanah tinggi, sayuran tanah-tanah rendah, kemudian ternakan tenusu dan juga ternakan ikan hiasan, begitu juga ternakan ikan dalam kolam politank. Jadi berbagai-bagai lagi yang
perusahaan-perusahaan pertanian berjaya tinggi yang boleh kita majukan dalam sekitar di kawasan Luar Bandar berdasarkan kepada sumber-sumber yang ada di Luar Bandar berkenaan. Kemudian yang keempat ialah kita membangunkan aktiviti dari segi perusahaan-perusahaan industri asas tani, ya, di mana kita dapati banyak sekali di sekitar kawasan Gopeng ini berbagai-bagai produk industri asas tani yang boleh kita bangunkan, ya, untuk mendapat pengiktirafan yang lebih baik di peringkat tempatan, seperti mendapat menerokai pasaran aftermarket dan juga untuk antarabangsa. Begitu juga kita juga membangunkan, ya, sistem pengurusan rantai bekalan dengan cara kita memperkenalkan program ladang kontrak. Di mana ladang kontrak ini adalah satu program yang dicetak oleh kerajaan dengan kerjasama pihak swasta supaya menggalakkan petani-petani di sini dapat mengusahakan tanaman-tanaman mengikut kehendak pasaran dan seterusnya dapat disalurkan melalui rantai yang berkenaan. Begitu juga kita mendapat kerjasama yang baik daripada pihak kerjasama kita dengan pihak universiti, di mana pihak universiti akan bersama-sama kita dalam menggalakkan generasi muda ni menceburi dalam bidang-bidang ekonomi, sama ada ekonomi pertanian ataupun bukan pertanian. Begitu juga dengan kerjasama kita dengan Kementerian Kesihatan dari segi menaik taraf mutu pengeluaran, khususnya barang-barang makanan dan juga barang bukan makanan, menepati kewangan kesihatan antarabangsa dan juga tempatan. Kerjasama kita dengan kluster kewangan yang kita dapati di sini pun telah pun diwujudkan beberapa institusi perbankan yang boleh memberi pembiayaan dan juga kemudahan-kemudahan perbankan kepada khalayak. Jadi semua inisiatif-inisiatif ini telah pun kita rangka, kita rancang, kita pantau dan kita laksana dengan menggunakan pendekatan strategi lautan biru. Di mana melalui strategi lautan biru ini, di mana kita berpakat dan bekerjasama pelbagai kementerian memajukan satu kumpulan sasaran kita supaya mereka ini dapat meningkatkan pendapatan, seterusnya dapat mencipta peluang-peluang pekerjaan di Luar Bandar dan sekaligus dapat memperbaiki dari tahap kehidupan mereka. Sememangnya penduduk tempatan di Gopeng ini sangat bertuah kerana Gopeng dipilih sebagai pusat transformasi Luar Bandar yang pertama. Dan memang kerajaan begitu serius, ha, dalam merancang dan juga nak melaksanakan serta mencari mereka-mereka yang boleh mendapat, boleh menceburi apa saja peluang-peluang yang kita tunjukkan. Setelah kita memberi pengetahuan dan kemahiran kepada mereka, kita harap peluang-peluang yang telah kita wujudkan mereka dapat ceburi dan akhirnya apabila mereka nak mengusahakan apa saja bidang-bidang untuk menjayakan bidang usaha mereka itu, kita ada sokongan dari aspek-aspek latihan keusahawanan, pembiayaan dan juga sebagainya. Yang pentingnya ialah karnival ini untuk memberi kepahaman kepada khalayak yang datang ke sini untuk memahami apa sebenarnya fungsi RTC ini dan bagaimana fungsi-fungsi RTC ini boleh memanfaatkan mereka sebagai warga Luar Bandar, khususnya mereka di sekitar 100 km daripada Gopeng. Saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua yang terlibat dengan menjayakan karnival RTC ini, di mana kerja keras daripada semua pelbagai peringkat kementerian, kaki tangan, orang awam dan sebagainya sangat-sangat menjayakan karnival ini. Dan kita dapati memang selama berlangsungnya karnival ini telah ramai pengunjung-pengunjung datang dan saya percaya mereka dapat mempelajari sesuatu dan dapat mencari peluang-peluang yang terbaik bagaimana mereka dapat memajukan kehidupan mereka. Pertama sekali terima kasih kepada PM kerana membina artis ini. Okay, terima kasih kepada Fama dan terima kasih kepada Perdana Menteri lah. Terima kasih Fama. Diucapkan terima kasihlah kepada Fama memberi peluang kepada kami. Terima kasih Fama, terima kasih PM. Alhamdulillah, saya sangat-sangat terima kasih di atas kedatangan PM, sambutan yang buat kat Perak ni, lepas tu saya tengok suruh menggalakkanlah. Terima kasih Menteri ini. Bagaimana sebagaimana tagline ialah pertanian itu perniagaan, dan perniagaan itu memerlukan kemahiran dan pengetahuan serta sokongan-sokongan pembiayaan dan juga dari segi sokongan pemasaran. Dan akhirnya pusat RTC ini akan bertindak bukan saja untuk memasarkan barang-barang di sekitar pasaran tempatan, melahir menjangkau daripada luar daripada Ipoh, daripada negeri Perak ke seluruh negeri, akhirnya juga ke seluruh dunia.